Belajar bahasa Inggris. Mengenal huruf D. Huruf D besar, D. Huruf D kecil, D. D. Kata-kata yang berawalan huruf D dalam bahasa Inggris. Adik-adik, dengarkan dan tirukan ya. Ucapkan dengan percaya diri. Dad. Dad. Ayah. Dance. Dance. Menari. Deer. Deer. Rusa. Dentist. Dentist. Dokter gigi. Desk. Desk. Meja. Diamond. Diamond. Berlian. Dice. Dice. Dadu. Dinosaur. Dinosaur. Dinosaurus. Dirt. Dirt. Kotoran. Dog. Dog. Dermaga. Doctor. Doctor. Dokter. Dog. Dog. Anjing. Doll. Doll. Boneka. Dolphin. Dolphin. Lumba-lumba. Donkey. Donkey. Keledai. Donut. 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 Door. Door. Pintu. Dove. Dove. Merpati. Dragon. Dragon. Naga. Dragonfly. Dragonfly. Capung. Dress. Dress. Gaun. Drink. Drink. Minuman. Duck. Duck. Bebek. Dust. Dust. Debu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Goodbye.